kata dia kata Nabi Musa lagi uh, yang ni Allah perintah supaya dia kata wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha aku tunjukkan dan aku tunjukkan engkau pada Tuhanmu fatakhsha lalu kamu takut kata para ulama tafsir kenapa perkataan takut itu kerana agama ini kesemuanya punca urusan agama bermula dengan takutkan Allah kalau kasih enggak kamu pandai pandai kalau tak takut dia tak ikut Nabi Musa kata wa ahdiyaka ila rabbik aku tunjukkan kau kepada Tuhanmu tunjuk sehingga apa fataksha sehingga kau takut artinya kalau kita mengaji agama sampai pandai tapi tak takut Tuhan tak mencapai tujuan para Nabi hujah kita semua pandai. Ha? Huh? Sunnah tu, sunnah ni kita sebut tapi kita tak takut Tuhan. Kita tak kita tak mencapai. Nabi Musa nak ceritakan tentang Tuhan bukan sampai pandai berdebat tentang Tuhan sehingga takutkan Tuhan. Ini beza kadang kala perbahasan sebahagian daripada ilmu kalam dengan ilmu akidah yang bersifat membawa manusia takutkan Tuhan walaupun tak nafi kadang-kadang diskusi tentang ketuhanan itu menarik dan menjana akal kerana Tuhan menangnya bukanlah boleh difikir dengan akal dan semua benda tapi menjana minda kita untuk berfikir tentang kebesaran Tuhan, betul tapi kadang-kadang sampai bawa orang menjadi pening ini yang menyebabkan Mu'tazilah akhirnya collapse walaupun bijak sebab apa? Sebab perbahasan dia. Allah macam saya sebut, Allah itu wujud. Qadim dia kata. Allah qadim. Jadi bagi Allah itu sifat mendengar. Mendengar ni qadim. Pasal zat Allah itu qadim. Allah tu melihat. Qadim ni maksud yang asal yang tak dahulu dan tak kemudian dah ha, yang yang tak terikat dengan masa tu mendengar Allah zat zat Tuhan zat lah kita panggil esen Tuhan tu zat Tuhan tu qadim mendengar Tuhan tu qadim dia duduk pikir sendiri melihat tu qadim pasal semua sifat Tuhan berkata-kata tu qadim semua sifat Tuhan kemudian dia fikir banyak pula yang Qadim eh yang ni dah jadi syirik ni Muqtazilah punya andaian dia panggil ta'adudil qudama berbilang-bilang Qadim, tak boleh Qadim kena satu saja, zat sekarang zat Allah Qadim mendengar Qadim melihat Qadim berkata-kata Qadim tuan-tuan faham saya cerita ni? kata tuan-tuan pun apa ni? Jadi Muqtazilah dah kacau fikiran dia. Jadi dia kata kena jadikan satu. Semua ni kena jadikan satu. Jadi melihat dan mendengar sama. Melihat eh tak. Dia kata zat qadim, zat yang qadim dan mendengar itu sama. Zat yang kodim dan yang melihat Dan sifat melihat itu sama Zat yang kodim Dan Sifat berkata-kata itu sama Kena jadikan satu Itu semua sama Kita buat sama Jadi mari ahli kalam lain duk fikir Tak boleh Kalau Melihat Sama Zat dengan melihat itu sama mendengar dan melihat zat itu sama maka artinya mendengar dan melihat sama nampak jika A dan B sama B dan C sama artinya A sama dengan C oh dia main matematik dengan Tuhan tak jadi buat apa Allah kata sami'un basir jadi pening bila pening ni selisih para ulama. Bila Quran kalamullah. Kalamullah datang daripada zat Allah. Bila orang kata Quran qadim, Mu'tazilah kata telah syirik. Kerana menduakan yang qadim, qadim hanya Allah, bukan kalam. Lalu sebab itu dia sebab Imam Ahmad Dia kata syirik Sebab apa? Fasafah dah kacau otak dia Bukan salah belajar Fasafah ni Tapi belajar Fasafah Seperti mana kata Ibn Taymiyyah Untuk menjawab Fasafah tapi akhirnya falsafah telah mengganggu pikiran mereka. Maka belawalah munculnya Asy'ariyah nak jawab sebahagian yang dikatakan oleh apa mu'tazilah muncul berbagai-bagai ilmu kalam yang berbahas tentang sifat tuhan sebahagian yang mereka buat itu masykurin ha bagus bagus tapi sebahagian di kalangan mereka telah pergi terlebih-lebih ha berlebih-lebihan sehingga akhirnya orang tak faham dan luar daripada konteks yang perlu Hari ini nak bangkit balik masalah sifat 20 umpamanya. Ha? Bukan orang kata sifat 20 tu salah ataupun syirik, tapi konteksnya apa? Pada konteks Mu'tazilah mungkin berfungsi pada beberapa sudut. Tapi untuk bagi tahu orang pelajar-pelajar kecil-kecil Allah ini melihat, lawannya buta. Tak perlulah dalam konteks itu. Tak ada apa pun concern tu dalam kepala mereka. Tak ada apa pun benda tu ganggu pikiran mereka. Sepatutnya kita pergi kepada tujuan Hak Musa. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Aku bagi tunjuk kau kepada Tuhanmu sehingga kau takut. Allah itu melihat kita jaga-jaga jangan buat silap Tuhan nampak kita. Faham maksud saya? Mengapa kadang-kadang berlaku selisih faham antara sebahagian ulama salaf dengan mereka yang berlebihan di dalam ilmu kalam? Walaupun nampak macam menarik, saya pun belajar ilmu kalam ni di universiti lagi. Walaupun sebahagian yang menarik penting untuk kita kata menarik untuk dibahaskan sebagai satu intellectual exercise. Memang hebat kalau kita duduk di kalangan ahli-ahli falsafah saja, tapi untuk orang awam macam itu Tuhan itu maha mendengar, jaga apa sahaja yang kita lakukan dia dengar. Bukan Bukankah Tuhan itu maha mendengar, jaga dia sebenarnya tidak peka. Itu mafhum dipahami dalam konteks tertentu mungkin sebahagian orang jadikan seolah-olah teks-teks lama itu macam kan nas yang tak boleh diubah kemudian jadikan ahli sunnah wal jamaah itu kalau belajar sifat 20 oh, dia kena tahu sebelum sifat 20 ada sifat sifat 13 aja sebelum tu tujuh. Ya? bukan mereka tu tak beriman yang baki tu kerana benda tu mafhum ha, dipahami Nabi Musa alaihi salam dia pergi pada Firaun, tak adalah dia nak bagi tahu Firaun begini. Wa ahdiyaka ila rabbika Bayangkan tauhid, akidah mengenal Tuhan merupakan benda yang paling penting. Lebih penting daripada fiqh, lebih penting sebelum mengaji fiqh, kena mengaji akidah. Kalau mengaji akidah pun berbelit-belit bunyinya sehingga orang awam tak faham Bagaimana mungkin kita nak kata akidah ini wajib diimani oleh semua? Mestilah perkara yang paling mudah untuk fahamlah agama ni, perkara ha? akidah. Kerana akidah itu mesti diimani oleh profesor di universiti dan orang buta huruf di kampung dan di padang pasir.